Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. وَقُلْ جَاءَ الْحَقُّ وَزَهَقَ الْبَاطِلُ إِنَّ الْبَاطِلَ كَانَ زَهُوقًا. Sadaqallahul azim. Para jemaah yang dirahmati Allah, sebelum kita mulakan majlis yang penuh barakah ini, marilah sama-sama kita membaca suratul Fatihah kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta ahli keluarganya, para sahabat-sahabatnya, para tabi'in dan sekalian umat Islam muslimin muslimat ala haziniyah walikulli salihah bi asraril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sekali lagi kita baca Al-Fatihah khususan kepada semua umat Islam, termasuk diri kita di Singapura dan di jiran-jiran kita di Malaysia dan juga Indonesia dan semua umat Islam. Mudah-mudahan Allah angkatkan segala wabak penyakit ini dan jauhkan kita semua daripada segala penyakit-penyakit wabak COVID-19 ini khususnya, dan segala penyakit-penyakit yang berbahaya, dan diberikan kemudahan kepada orang yang sedang susah, diberikan kelapangan kepada orang yang sedang sempit, berikan kepada orang yang sedang sakit, dimudahkan segala urusannya, dan mudah-mudahan Allah SWT kurniakan kita kebaikan di dunia dan kebaikan di akhirat. Al-Haziniyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah, seperti biasa sebelum kita mulakan majlis kita, marilah sama-sama kita bermunajat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan saya mengajak anda semua di luar sana, marilah sama-sama ikuti zikir dan selawat, dan kita puji Allah Subhanahu wa taala pada pagi ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jauhkan kita, lindungi kita daripada segala musibah-musibah, segala bencana, segala fitnah dan sebagainya. Dan kita puji kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan pemberiannya setiap hari. Allah Subhanahu Wa Taala berikan kita keafiatan, insya-Allah. Dan bila sama-sama ikut saya seperti biasa, kita berzikir kepada Allah, kita beristighfar, minta ampun kepada Allah Subhanahu Wa Taala dahulu, dan diteruskan dengan zikir selawat, insya-Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan maqbula wa wahab li rizqan wasi'a wa tub alaina taubatan nasuha, wa tub alaina taubatan nasuha. Astaghfirullah Rabbal baraya,
astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya. Seterusnya, mari sama-sama kita zikir hasbi rabbi. Kita rasakan diri kita cukup dengan Allah Subhanahu wa taala yang membantu kita, yang menolong kita. Kita tanamkan dalam jiwa kita rasa cukup dengan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Semua hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekali, hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi ghairullah nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. ورجعنا يا الله ورجعنا يا الله وندمنا يا الله وندمنا يا hasbi rabbi jalla Allah ma fi qalbi
Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah. Sekali lagi, Hasbi Rabbi Jallallah Ma fi qalbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu La ilaha illallah. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Singapura dan salam satu Malaysia dan juga Indonesia dan juga teman-teman yang berada di luar negara sana. Dan saya ucapkan kepada semua selamat pagi dan juga salam sejahtera, salam ceria kepada semua peminat-peminat Al-Quran dan juga penyokong-penyokong Al-Quran. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan tidak terlupa lagi kepada semua yang ada dalam group chat ini yang mengucapkan Assalamualaikum, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan kepada semua yang ada di luar sana, kita sama-sama lah ucapkan Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi yang mulia ini kita dapat berkumpul sekali lagi di salah satu taman syurga untuk sama-sama kita menikmati hidangan Allah, iaitu jamuan Allah. Dan kita sangat-sangat beruntung pada hari ini kerana kita diberi kesempatan, diberi peluang, diberikan kesihatan untuk bersama-sama kita duduk dalam group chat ini ataupun duduk dalam taman syurga ini untuk kita mendengar kalamullah, kita mendengar santapan rohani yang akan disampaikan sebentar nanti. Bukan saya di sini untuk mengajar, tapi di sini untuk berkongsi kepada anda semua. Dan kita ucapkan Alhamdulillah, mudah-mudahan Allah SWT angkatkan segala penyakit-penyakit wabak ini. Dan kita mendoakan kepada semua satu dunia dan juga satu Singapura dan juga teman-teman jiran-jiran kita di sebelah Malaysia atau Indonesia. Mudah-mudahan Allah SWT pelihara negeri mereka dan kurangkanlah beban-beban mereka. Begitu juga kita di sini, mudah-mudahan Allah kurangkan beban kita dan kita teruskan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan tanamkan hati kita, cekalkan hati kita untuk beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala diberikan nikmat kesihatan, nikmat iman, nikmat Islam yang mana kita tidak dapat dapat hargai, tak dapat benda ini di luar sana. Tapi apabila kita dapat menikmati dalam satu majlis temuan taman syurga ataupun kita dapat duduk dalam kuliah, itu salah satu nikmat yang Allah berikan kepada kita. Hari ini saya nak berkongsi kepada anda sebelum saya mulakan bacaan saya sebentar nanti. Saya nak kongsi seperti mana saya kongsi minggu lalu adalah amat yang paling kita menghargai sekali. Apa dia, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah? Ada dua perkara yang sangat-sangat kita perlu hargai benda ni. Dan ini juga saya nak pesan diri saya juga dan juga kepada anda di luar sana, hargailah dua perkara ini. Yang kita dah tahu di rumah ataupun di dalam rumah ada salah satu paling penting, satu benda yang sangat-sangat berkah. Dan saya dah bilang kan, apa dia? Adalah Al-Quranul Karim. Dan juga telah pun saya beritahu kepada anda, kita mesti hargai dua perkara ini. Yang mana dua perkara ini setiap hari kita amalkan, setiap hari kita ada itu benda. Yang pertama sekali, sihat wal afiat. Sihat. Apabila kita sihat, kita dapat melakukan ibadah. Bila mana kita sihat, kita dapat jumpa sahabat-sahabat kita. Bila mana kita sihat, kita dapat bertemu dalam kuliah, dalam alam maya, dalam group chat dan sebagainya. Bila kita sihat, kita dapat pergi rumah Allah. Bila kita sihat, bila kita dapat pergi jumpa guru-guru kita,
teman-teman kita dan sebagainya, kita dapat beramal soleh, dapat menolong orang, dapat sedekah dan sebagainya. Itu pasal kita kata nikmat sihat tu yang paling kita hargailah para jemaah yang dirahmati Allah. Ini pesan buat diri saya juga. Kita hargai kesihatan yang Allah berikan. Kedua adalah waktu. Waktu, setiap hari kita Allah berikan kita 24 jam. Masya Allah. Dan saya tanya diri saya, 24 jam yang Allah berikan kepada saya ni, apa yang banyak aku lakukan? Apa yang aku banyak lakukan, apa yang aku banyak buat dalam pekerjaan seharian aku, muamalah aku, ubudiyah aku. Ini yang kita perlu tanya, waktu. Kerana waktu ni Allah berikan 24 jam pada jemaah yang dirahmati Allah. Banyak sekali. Dan terlalu banyak. Dan kita tanya kita, tolaklah tidur kita, tolaklah makan kita, tolaklah kerja kita. Berapa saja yang ibadah kita kepada Allah SWT. Ini yang saya tanya diri saya. Waktu yang Allah berikan, makanya Allah kata Allah akan persoalkan waktu yang aku berikan kepada engkau dalam hidup engkau. Apa yang kau buat? Apa yang kau lakukan? Adakah kau banyak berzikir kepada aku, ataupun kau banyak berbual, ataupun kau banyak mengumpat, ataupun kau banyak mengata orang, ataupun kau banyak buat maksiat dan sebagainya. Ini yang saya takut para jemaah yang dirahmati Allah. Waktu yang Allah berikan kepada kita. Jadi waktu yang Allah berikan kepada kita, marilah sama-sama kita tanamkan diri kita pada hari ini. Waktu yang Allah berikan, kita manfaatkanlah. Manfaatkan yang baik-baik. Kita tolong orang, kita berzikir, kita baca Al-Quran, kita dengar Al-Quran, kita pergi masjid, kita pergi kelas-kelas kuliah. Ini yang kita dapat manfaatkan. Kerana waktu tu, kalau kita tak kejar waktu, waktu tak akan kejar kita. Waktu tak akan kejar kita, tapi kita yang akan kejar waktu. Waktu akan hilang begitu saja dan sia-sialah. Makanya apa yang saya nak pesan hari ini ialah dua perkara yang saya nak ingatkan balik. Dan saya nak akan tambah lagi dua perkara yang mana ini juga amat sekali penting. Ini adalah yang mana kita dipersoalkan dan kita dipertanggungjawabkan. Seperti mana dalam surah Yasin, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Kalau kita tak silap saya, surah Yasin, saya terlupa ayatnya, tapi al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Maksudnya para jemaah yang dirahmati Allah, dua perkara. Dan pada saat itu mulut kita tidak akan berbicara. Mulut kita tidak akan berbicara dan ditutup oleh Allah Subhanahu Wa Taala, tetapi anggota badan kita akan berbicara. Makanya apa yang saya sampaikan ni adalah untuk mengingatkan diri saya juga dan juga para hadirin, para jemaah yang dirahmati Allah. Hari ini kita berpeluang. Apa dia? Semua yang ada dalam grup chat ini, semua yang ada dalam alam maya ini diberikan telinga. Telinga kita para jemaah Allah. Telinga yang Allah berikan kita, apa yang selama ini kita dengar. Ini yang selalu kita amalkan dan selalu kita gunakan dalam hidup. Mata kita dan juga telinga kita. Ini dua perkara yang sangat-sangat kita perlu hargai. Kalau kita tak nampak, Allah butakan mata kita. Kalau Allah kita bangun daripada tidur ke, kita celik daripada kehidupan kita, kita tak nampak. Masya Allah. Na'udzubillah min zalik. Apa akan jadi kepada diri kita? Kita tak nampak apa yang berlaku dalam kehidupan seharian kita. Kita tak nampak alam dunia ni. Kita tak nampak apa yang Allah tunjukkan, apa yang kebesaran Allah depan mata kita. Betul tak para jemaah dirahmati Allah? Jadi mata dan telinga. Telinga hari ini kita bersyukur pada Allah kerana kita dapat mendengar kuliah, kita dapat mendengar kalam Allah, kita dapat mendengar santapan rohani.
Masya Allah, yang siapa yang dapat melihat video ini, dapat mendengar, rasalah bersyukur kepada Allah, kerana telinga ini yang akan ditanggungjawab dan dipersoalkan nanti. Kerana apa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim. Allah tutup. Semua anggota mulut kita akan ditutup dan semua ni akan berbicara. Masya Allah. Dan akan dihisap dan akan ditanya oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi hari ini tambahan dia adalah kita belajar Al-Quran. Sekarang ni kita mencari ilmu Allah. Kita mencari ilmu Allah, tentu kita search dalam grup, search dulu kalau kita berkesempatan, kita pergi jumpa guru kita di masjid ataupun di rumah dan sebagainya, dan kita dapat mendengar ulama-ulama, kita dapat mendengar duduk dalam majlis santapan-santapan rohani yang dapat menguatkan iman kita yang lemah ini. Begitu juga diri kita yang sangat lemah ini, termasuk diri saya yang berkata ini, perlu kita mendengar. Kita mendengar pasal makanya kita mendengar ayat suci Al-Quran. Makanya ala bizikrillahi tatma'innul qulub. Bila mana kita berzikir kepada Allah, hati kita menjadi tenang. Bila mana kita berzikir, bila mana kita mendengar ayat suci Al-Quran, hati kita menjadi tenang. Kenapa pada jemaah rahmat Allah, bila kita masuk mendengar santapan-santapan rohani, kalaulah diri kita ni ada sesuatu yang tak baik dalam diri kita, kita akan rasa panas. Kerana Al-Quran itu dapat memuliakan, dapat menyejukkan, dapat menyenangkan hati kita. Tapi kalau kita rasa gelisah para jemaah yang dirahmati Allah, kalau kita rasa gelisah duduk dalam majlis Al-Quran, bila mana kita gelisah duduk dalam majlis ilmu, bila mana kita gelisah dalam duduk dalam majlis keislaman, keimanan, kita mendengar santapan rohani oleh ulama-ulama yang termasyhur, pada satu ketika dahulu, kalau kita gelisah pada jemaah dirahmati Allah, tandanya ada sesuatu yang dalam diri kita yang kita nak mensucikan, kita nak bersihkan diri kita. Itulah pesanan buat diri saya. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ni sedikit ni dapat manfaat buat diri saya dan juga kepada anda semua. Jadi ingatlah para jemaah dirahmati Allah, tambahan yang pertama, tambahan yang lainnya adalah telinga kita dan juga mata kita. Para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, Allah berikan kita mata, Allah nampakkan kita ni, sekurang-kurangnya kita lihat Al-Quran, sekurang-kurangnya kita bersyukur kita dapat membaca Al-Quran. Makanya kalau orang-orang dahulu ataupun ulama-ulama ataupun para tabi'in pernah menjelaskan, ataupun ulama pernah menjelaskan, bila mana kita membaca Al-Quran, bila mana kita dapat tenung Al-Quran, lihat Al-Quran saja dapat pahala para jemaah dirahmati Allah. Belum lagi berbacanya, belum lagi mendengarnya. Masya Allah, dia berlipat-lipat kali ganda. Makanya kita duduk mendengar Al-Quran pun dapat pahala, melihat Al-Quran kalam Allah pun dapat pahala. Nampak begitunya Allah berikan kita banyak sekali pahala dan ruang-ruang untuk cari pahala Allah Subhanahu Wa Taala. Ruang-ruang untuk kita nak beramal soleh. Kalau kita tak boleh baca, kalau kita sibuk sangat, kita boleh duduk, tengok Al-Quran, kita baca, kita kaji apa yang Allah katakan dalam Al-Quran, kita tengok. Walaupun kita tak boleh baca, kita bersyukur, ya Allah, kita cakap ini Al-Quran adalah kalam Kau yang Kau telah turunkan kepada Nabi Muhammad SAW, kepada umat-umat dia. Kita renung pada jemaah rahmat Allah. Telinga, sekarang Masya Allah, alat canggih yang Allah berikan kepada kita, komputer, radio, MP4 dan sebagainya. Masya Allah, semua alat-alat canggih yang kita gunakan, kita ada masukkan telinga kita, plug in, kita boleh dengar. Masya Allah, senang. Jadi kita banyak dengar kalam-kalam Allah, kita banyak dengar
ayat suci Allah, kita banyak dengar santapan-santapan rohani. Ini yang kita dapat boleh menyenangkan diri kita, boleh mensucikan hati kita daripada sifat-sifat yang terkeji, sifat-sifat yang buruk, insya-Allah. Kenapa? Bagaimana kita mendengar benda-benda yang baik akan masuk dan serap dalam diri kita perkara-perkara yang baik. Masalahnya pada kali ini, masalahnya orang yang belajar, orang yang masalah hari ini, masalah akhir zaman, orang belajar, orang mencari ilmu bukan nak serapkan dalam dirinya, bukan nak dekatkan hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala, bukan nak membuat hatinya tersentuh, hatinya dekat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu juga belajar Al-Quran. Kita baca Al-Quran hari ini. Seawak anda semua yang saya mengajak anda membaca Al-Quran, mengajak anda bertaranum Al-Quran, adalah untuk nak menyentuh. Apabila kita membaca Al-Quran tu, kita nak rasa sentuhan hati kita, khusyuk kepada Allah, rasakan ada hubungan hati kita kepada Allah. Ini yang para jemaah yang dirahmati Allah, yang hari-hari kita nak baca Al-Quran, kita bertadarus Al-Quran, kita nak tanamkan jiwa kita supaya hati kita ni bersih daripada segala sifat-sifat terkeji. Dan kita jangan, makanya bila mana telinga ni boleh pergi kepada dua perkara, sama ada kita dengar perkara yang baik ataupun kita dengar perkara yang tak baik, seperti mengumpat, seperti fitnah dan sebagainya. Kita elakkan para jemaah dirahmati Allah. Banyak perkara lagi kita boleh dengar. Kenapa kita nak dengar orang kata, kenapa orang nak dengar orang mengumpat dan sebagainya? Wallahu alam. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan sedikit ni dapat manfaat pada pagi ini dan kita dapat amalkan, dan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan Allah berikan kita telinga yang untuk kita mendengar perkara-perkara yang baik, dan juga mata hendaklah kita lihat perkara-perkara yang baik. Kita melihat ciptaan Allah, kita melihat kebesaran Allah, kita ucapkan Alhamdulillah, kita melihat bacaan-bacaan yang menarik, kita melihat orang-orang yang membaca, kita melihat orang-orang yang yang memberi ceramah. Kita rasa kita bersyukur kepada Allah. Kita lihat, kita bila mana kita pergi masjid, kita dapat solat, kita dapat tengok rumah Allah. Masya Allah, satu nikmat pada jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Baiklah, tanpa membuang masa, marilah sama-sama kita buka Al-Quran. Dan setelah saya dah beritahu kepada anda makanya kita dapat amalkan dalam kehidupan kita, tanamkanlah setiap hari kita dengar Al-Quran, kita baca Al-Quran. Kalau tak boleh baca, kita renung, kita tengok ayat suci Al-Quran, kita tengok kalam Allah tu, kita tengok apa yang Allah kata dalam Al-Quran, terjemahan dia dan sebagainya, renungan, tadabbur Al-Quranul Karim. Baiklah, marilah sama-sama kita buka ayat suci Al-Quran daripada surah Qasas ayat 5 hingga 9. Sebelum kita membaca Al-Quran ni, kita tanamkan dalam hati kita, ya Allah, aku nak baca Al-Quran ni. Mudah-mudahan dengan mukjizat Al-Quran yang kita baca ini, hati kita bertambah suka mendengar Al-Quran, hati kita bertambah suka melihat Al-Quran, hati kita bertambah suka mendengar Al-Quran, hati kita bertambah suka hadir dalam majlis Al-Quran. Itulah para jemaah yang dirahmati Allah. Dan kita niat dalam diri kita, aku nak baca Al-Quran ni adalah untuk nak dekatkan hati aku kepada Engkau, ya Allah. Baiklah, marilah sama-sama kita buka Al-Quran. Saya rasa semua yang ada dalam grup chat ini dan ada di luar sana boleh membuka Al-Quran bersama-sama dan kita mendengar dan kita menghayati bacaannya. Marilah sama-sama kita mulakan dengan ta'awuz dan basmalah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Saya baca dahulu, lepas tu anda ikut selepas ini. Saya baca satu ayat dahulu, 2-3 ayat, dan lepas tu anda ikuti sekali lagi dan anda ikut sama-sama. Bismillahirrahmanirrahim.
نريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه. Sampai situ dahulu. Dan saya akan ulang sekali lagi. Marilah sama-sama kita ikuti saya daripada permulaan ta'uz dan basmalah. Okay, saya ulang sekali lagi. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Semua. Bismillahirrahmanirrahim. Bila mana kita baca Taranum Al-Quran ni, kita baca dengan perlahan-lahan. Kalau kita belajar Taranum, kita cuba menghayati warattiril Qur'ana tartila, baca dengan perlahan-perlahan, jangan kelang kabut, jangan rush. Bismillahirrahmanirrahim. Tarik nafas. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immah. 1, 2, 3. Semua. وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ. 1, 2, 3. Semua. وَنُمَكِّنَ لَهُمْ فِي الْأَرْضِ. 1, 2, 3. Semua. وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمْ
كانوا يحذرون. Tarik nafas, relax, tenang, baca. 1, 2, 3. Saya ulang lagi sekali yang sebelum yang rengkap yang ketiga. Wa numakkina lahum fil ard. Tu ada unik sikit dan dia letakkan gantungkan lagu tu tersebut yang ujung dia tu wa numakkina lahum fil ard wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. Lagu pertama yang kita baca ni sekarang ni adalah lagu bayati dan juga tingkatan suara bayati, bayati qarar, bayati nawa, bayati suri, bayati husaini, bayati jawab, jawabul jawab. Ada 7. Okey. Jadi sekarang ni kita dalam nak masuk bayati husaini. Tadi bayati nawa, bayati qarar, bayati nawa, bayati suri, bayati husaini, bayati jawab, jawabul jawab dan jawabul jawabul jawab. Itu saya tambah. Okey. Jadi sekarang ni kita dalam nak masuk bayati husaini. Tadi kita baca wa nuriya fir'auna. Okey, saya ulang lagi sekali dan kita masuk ayat yang baru tadi yang saya baca wa auhayna ila. Okey. Saya ulang lagi yang tadi wa nuriya fir'auna. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. 1, 2, 3. Okey, seterusnya dengar baik-baik. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Tarik nafas panjang-panjang, simpan. Jangan tarik nafas lu buang. Tarik nafas, tahan, baca. 1, 2, 3. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Okey. Bila kita baca ayat ni, bila kita baca lagu ni, kita try serapkan, tanamkan, kita rasakan dalam diri kita apa yang Allah nak sampaikan dalam cerita Nabi Musa AS.
cerita surah Qasas ni. Kalau kita boleh serapkan, boleh kita tanamkan apa isi kandungan tu, kita boleh dapat sentuhan sedikit. Itu salah satu caranya untuk kita nak dapat sentuhan hati kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan baca taranum Al-Quran. Jangan kita gupur-gapar. Baca taranum ni adalah untuk kita rasa khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Saya ulang lagi sekali, tarik nafas sama-sama. Saya ulang sebelum ayat dia dan awak ikut, dan juga seterusnya ayat dia. Wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Sekali lagi. 1, 2, 3. Baiklah, seterusnya ayatnya. Tarik nafas dan dalam-dalam tahan. Okey, jangan buang. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Kita baca dengan penuh semangat dan penuh khusyuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itulah dikehendakinya apabila kita belajar taranum. Itulah fungsinya bila kita belajar taranum Al-Quran ini, adalah untuk ada hubungan hati kita kepada Allah. Seolah-olah kita tengah berbual dengan Allah, seolah-olah kita tengah mengadu dengan Allah, seolah-olah kita tengah berbicara dengan Allah SWT. Jadi kita baca, kita ulang sekali lagi. Kali terakhir ni kita baca ramai-ramai. Kita niat dalam diri kita, bagi siapa yang nak belajar sungguh-sungguh, Allah bukakan pintu jalannya, Allah bukakan pintu hati anda di luar sana untuk dapat mengikuti belajar bacaan ini, insya-Allah. Dan kita mudah-mudahan kita dapat amalkan dalam kehidupan kita. Kita dapat amalkan dalam luar solat kita ataupun dalam solat kita dan sebagainya. Sekali lagi kita baca ta'awuz dan basmalah. Saya baca, lepas tu anda ikut. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nuridu an namunna 'alal ladzina istud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immah. 1, 2, 3. Tarik nafas lagi sekali. Wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahumul warisin. Terus. Wa numakkina lahum fil ard. Seterusnya. Wa nuriya fir'auna wa hamana
1, 2, 3. Baiklah, seterusnya tarik nafas dalam-dalam. Wa auhayna ila ummi Musa an ardi'i. Okay. Sadaqallahul azim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, dan saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang para hadirin hadirat yang hadir bersama-sama dalam program ini, dan saya mendoakan anda semua dapat berlatih, dapat diberikan kelapangan, dapat diberikan kemudahan dalam belajar Al-Quran ini. Dan saya nak ulang sekali lagi tadi ayat suci Al-Quran daripada surah Yasin yang saya terangkan tadi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Surah Yasin ayat 65 kalau awak nak kaji. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ni, yang pertama sekali sihat waktu dan juga telinga dan juga mata yang Allah berikan, supaya kita dapat melihat perkara-perkara yang baik, dapat mendengar kalam suci Al-Quranul Karim. Wallahu a'lam bisawab. Aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Saya ucapkan terima kasih kepada semua yang berada dalam alam maya ini, di luar sana Singapura, Malaysia dan juga Indonesia, dan juga di semua negara-negara yang lain. Mudah-mudahan dapat manfaatlah dalam video ini, dan semoga kita dapat bertemu lagi di masa akan datang, dan waktu yang sama, hari yang sama. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah belum? Belum dah.